Kena faham waktu jangan terlepas kekeliruan. Jangan mudah kita lontarkan tuduhan-tuduhan kepada orang lain dalam bentuk ungkapan-ungkapan tadi kalau kita tak faham isu dan suasana yang sebenar. Baik, kita kembali. Sekarang ni untuk kita mendapatkan sumber-sumber yang sebenar, ramai daripada kita macam saya sebut pada awal tadi tak mau dikaitkan organisasi ini dengan dajar Khabis kalau kita tak mau kaitkan organisasi ni kita katakan sebagai memang tak ada kena mengena dengan dajal kena kata lagu tu dah, lah. dah kita nak tunggu hak sebenar kena tunggu dajal keluar baru boleh kaitkan sesuatu apa yang dia buat apa yang dia perangai kan. Jadi hak sebelum ni ada pertubuhan lambang mata satu pun bukan dajal ni kita kena kata lagu tu lah. Jadi anda agak-agak hak mana? Hak ada sekarang, baik Freemason, baik Illuminati, baik Literalia Commission, baik School and Bomb, baik Bohemian Grove, baik Rotary Club, baik apa club sekalipun, tak ada kena mengena dengan Dajjal. Habis kena mengena dengan siapa? Kena mengena dengan siapa? Habis kita kata peraturan Constitution of Pyramid tu, hak bawah sekali hamba, yang kedua, golongan sederhana, yang ketiga golongan pemerintah, yang keempat golongan elit, patut tinggal atas sekali. Juga tak ada kena mengena dengan dajal, mungkin sang kelembai atas sekali dah. Faham enggak ni? Sang kelembai lah ko atas sekali tu, tak ada kena mengena dengan dajal pun. Anda ingat siapa hak di puncak ada tunggu? Raja-raja yang ditunggu tu siapa? Eh tak boleh sebut dajjal lah tak ada kena mengena dengan dajjal jadi nak tunggu dajjal keluar dajjal sendiri yang melengkapkan sistem tu oh confirm dah dajjal baru boleh sebut nak tunggu dajjal keluar baru boleh sebut agak-agak anda hidup kau mati masa tu belum tahu lagi kalau tak boleh nak kaitkan tengok satu benda dajjal dia dah ambil inisiatif ini tengok garapan yang Rasulullah bagi Rasulullah cerita tentang seorang penyelamat akhir zaman yang kita sebut sebagai Imam Imam Mahdi. Dan ada juga satu pasukan yang sedang menyediakan untuk Imam Mahdi segala kelengkapan dia, segala keperluan dia yang dinamakan sebagai panji-panji hitam. Jelas hadis ni. Jadi sebelum Imam Mahdi keluar, siapa yang sedia backup untuk dia, siapa yang sedia segala keperluan, peralatan dan perkakasan untuk dia? Panji-panji hitam. Ada orang yang ditunggu, ada satu kumpulan yang menyediakan jalan untuk dia. Dan satu lagi ada juga yang ditunggu tapi tak ada orang pun ready untuk dia. Eh Pi tanya Freemason, eh kami tak kenal Dajjal tu siapa. Tak ada keterlibatan Dajjal pun kami buat ni atas dasar inisiatif kami sendiri. Kami tak ada kena mengena dengan Dajjal. Pi jumpa Illumination pun, eh kami lagilah tak kenal siapa Dajjal. Pi jumpa Bull and School and Bond pun, hmm, kami tak kenal. Tak ada kena mengena. Semua grup kami ni tak ada kena mengena. Dajjal tu siapa? Kami tak tahu. Dajjal pula keluar, kita pun temu ramah pula. Adakah anda terlibat saudara Dajjal dengan Freemason dan Illuminati sebelum ni? Oh saya memang tak tahu pun kumpulan mereka tu. Tak ada kena-mengena dengan saya. Agak-agak Dajjal boleh buat kerja seorang-seorang ke? Dalam saat-saat, minit-minit terakhir, waktu yang terhad, dia nak fitnahkan kita semua. Ada masa tak? Dia keluar satu hari bersamaan dengan setahun. Satu hari bersamaan dengan sebulan. Satu hari bersamaan dengan seminggu, dan seterusnya seperti hari-hari biasa kamu. Agak-agak waktu yang kita kata ambil umum lah. Setahun campur sebulan. Setahun setengah, setahun sebulan campur seminggu. Setahun sebulan seminggu campur 27 hari. Dia nak buat kerja seorang-seorang. Tak ada orang tolong ni. Dan ke ada? Perkiraan kita bodoh-bodoh. Dan ke tak ada? Aku baru keluar. Apa tak ada keperluan, tak ada perkakasan, tak ada orang nak Ready untuk aku, alat-alat ready untuk aku, segala maknikah pun tak ada. Anda faham tak maksud dia? Maksud dia, semua perkumpulan tadi sememangnya sedang menunggu kedatangan hak di puncak yang masih belum lengkap dan belum sempurna. Siapa? Dajjah. Dan kita ingat satu benda. Yang Rasulullah sebut, Sesungguhnya yang paling aku takuti dan bimbangi ialah fitnah yang berlangsung di kalangan kamu sebelum benar-benar keluarnya fitnah dajjal. Nabi bimbang, Nabi takut sebelum keluar fitnah dajjal betul tu, fitnah antara kamu pun tak settle lagi, tak beres lagi. Berlaku dah hari ni. Macam-macam fitnah berlaku di kalangan kita sahaja. Orang tu fitnah orang ni, orang ni fitnah orang tu, aliran ni fitnah aliran tu kumpulan ni fitnah kumpulan tu grup ni fitnah grup ni parti tu fitnah parti ni berlaku atau tidak berlaku hatu nabi bimbang awal hatu nabi takut awal sebelum datang fitnah dajal dia lagi teruk sebab fitnah dajal ni yang terbesar yang terakhir yang terdahsyat tak ada dah lepas ni Hani lah hak paling besar, hak paling terakhir, hak paling dahsyat. Kita tengok kisah Namrus yang Allah garap dalam Quran. Dia tu satu fitnah juga, tapi fitnah dahsyat ke tak? Tak dahsyat lagi. Tak dahsyat lagi walaupun Nabi Ibrahim dah di dah dibakar dah. Tak dahsyat lagi Musa dengan Firaun. Tak dahsyat lagi Lut dengan kaum dia. Tak dahsyat lagi penyaliban konon-kononya Nabi Isa lah mengikut pahaman dia walaupun sebenarnya Nabi Isa diangkat. Hak lagi teruk ni hak akan datang. Hak belakang senang kita nak cover, senang kita nak counter sebab benda dah lepas. Kajian sejarah analisis sejarah lah yang menentukan hal tersebut, tapi hari ini sejarah tak berlaku lagi. Benda tak berlaku lagi, maka atas dasar itulah ulama-ulama yang sebahagian besarnya saya kategorikan sebagai ulama kontemporari. Apa maksud ulama kontemporari? Apa maksud ulama kontemporari? Ulama ulama zaman kini lah, ulama semasa. Jadi mereka berpandukan kepada ayat Quran, mereka berpandukan kepada hadis Nabi. Tetapi ini ada terhadan dia. Ini ada limited dia dan bila mereka cuba menghubungkan dan relate dengan peristiwa event-event yang berlaku pada zaman mereka lalu keluarlah andaian-andaian dan agakkan-agakkan yang tersendiri mengikut neraca perimbangan ilmu yang dimiliki oleh mereka atas dasar base asal kita tak tinggallah bukan mereka kaji bukan mereka keluar pendapat pakai feng shui tak. Bukan mereka kaji, bukan mereka keluar pendapat pakai kitab. sport toto empat nombor, agak-agak, tiga, -agak, tujuh, lima, enam, tidak. Tapi mereka guna Quran, mereka guna sunnah. Relate dengan keajadian, relate dengan kesemasaan, relate dengan event-event mereka mengeluarkan pendapat. Mengikut ijtihad mereka. Itu masih berupa andaian dan agakkan. Sebab itulah dinamakan ilmu eskatologi ni antara lain ialah teori konspirasi. Betul. Ramai yang marah sebab kita banyak berkonspirasi, kita banyak berteori. Tapi hari ini jelas sebahagian besar yang diteorikan, sebahagian besar yang dikonspirasikan sudah hampir separuh dah bertukar jadi truly konspirasi bukan lagi teori. Sebab apa kita sebut teori? sebab kita tak tahu hal keadaan yang sebenar sebab Nabi cerita sekat ni je contoh kita kata bila Dajjal keluar kenderaan Dajjal ialah seekor seekor himar yang telinganya panjang 40 hasta agak-agak kita nak tunggu keluar himar telinga panjang 40 hasta himar dah tahu dah apa? donki, kaldai kaldai kita tahu besar mana Agak-agak kedai hak betul tu telinga dia antara telinga ni ke telinga ni berapa? Berapa meter aja? Lebih kurang. 40 hasta ni panjang mana? 40 hasta panjang mana? Panjang 40 hasta ni. Agak-agak nak tunggu kedai hak telinga lagu tu bila nak keluar agak-agak. Adakah ini hakikat ataupun ma majas? Sesuai tak Sesuai tak untuk dajjal naik himar akhir zaman. Dan benda ni kalaulah gambaran wallahu alam kalau gambaran sudah ditunjukkan pada Rasulullah rupa sebenar kenderaan tersebut agak-agak kalau Rasulullah sebut dajjal akan naik jet. Sahabat-sahabat faham tak apa itu jet? Okey Dajjal akan keluar pada akhir zaman dengan menaiki jet F18 Hornet. Ah oh, sudah apa dia jet apa dia F18 apa dia Hornet. Jadi kesesuaian pada waktu tersebut naik naik kaldah telinga antara kiri dan kanan dia antara keduanya sepanjang 40 hasta. Agak-agak apa? Ah ha. Walaupun hak kita bagi agakkan tu tak semestinya tepat tapi ulama tengok event dengan kenderaan-kenderaan ada sekarang hak paling layak peratusan paling besar nak kata apa tu benda tu lah tak semestinya betul sebab hak jelas Nabi cuma sebut himar telinga pula 40 hasta jadi agakkan daripada peristiwa yang berlaku hari ni kapal terbang besar sangat kereta kebal eh tak mungkin kot apa lagi LRT panjang sangat ok, hak paling cepat, hak paling laju tu lah hak ada, jadi ulama berandaian, berpendapat benda tu walaupun tak semestinya betul tapi peratusan yang besar tertuju pada event benda tu jadi hak ni pun mereka meremehkan benda tak pasti jadi kalau nak tunggu pasti, kena tunggu betul-betul lah dia keluar nanti naik apa, himah dia lagu mana, betul ke telinga panjang tu jadi anda sanggup tunggu ke? nak pastikan benda tu dia akan bawa syurga dia, dia akan bawa neraka dia. Umum syurga dia, neraka dia. Kita hak neraka betul pun tak tahu, syurga betul pun tak tahu agak-agak bila dia keluar kita nak kata apa tu. Syurga dia tu sebenarnya neraka, neraka dia tu sebenarnya syurga. Nabi sebut dengan perkataan syurga neraka. Kita sendiri syurga neraka pun tak jelas lagi. Lepas agak-agak dia main tu bawa apa? Jadi ulama-ulama mengandaian mengandaikan syurga hak dia bawa tu berupa kemewahan-kemewahan, kekayaan-kekayaan yang melalai yang melalaikan kita. Alat-alat yang hebat, perkakasan-perkakasan yang hebat, gadget-gadget yang canggih. Nah dia melalaikan kita dari sudut benda tersebut. Kita rasa itulah kemewahan, kita rasa itulah kenikmatan, tapi dia boleh bawa kita pada jalan yang salah. Tapi hak kata neraka tadi hidup dalam kesedihan, hidup dalam pelarian, hidup dalam peperangan, hidup dalam kesensaraan tapi dia jaga iman dia. Itulah syurga bagi mereka. Dan kita sedang berhadapan dengan zaman-zaman yang disebutkan, zaman-zaman yang dimaksudkan hari ini semua naik apa yang tak naik? harga barang, naik ke turun? naik, minyak? minyak naik minyak akan turun bila kereta stop jalan saja minyak memang anda buah tu naik, tapi anda stop jalan insyaAllah minyak akan turun turun dalam tangki lah, maksud saya bukan turun harga apa lagi yang naik? semua naik jadi inilah kesengsaraan, inilah penderitaan-penderitaan. Dan kita memang tak akan salahkan sesiapa. Kita tak akan salahkan sesiapa. Nak salah siapa ni? Oh, sebab kerajaan menaikkan harga ke? Baik. Itu soal lain. Bukan soal yang kita nak bincang. Apapun permasalahan ini, siapapun yang akan lalui di kemudian hari, dia akan lalui kemewahan atau keperitan bagi orang-orang Islam yang beriman. Dia akan lalui bukan kenikmatan, bukan kemewahan tapi keperitan dan kesengsaraan. Sebab siapa yang ikut dajal, dia akan dapat kemewahan. Siapa yang ikut dajal, dia akan dapat kenikmatan. Siapa yang lawan dia, dia akan hadiahkan kita dengan keperitan dan kesengsaraan. Kan Nabi sebut dalam hadis, akan lalu tiga tiga musim, tiga zaman. Yang pertama satu per tiga daripada hujan akan terhenti. Yang kedua satu per satu per dua ataupun sebahagian satu lagi tak turun hujan langsung. Akibatnya berlaku kemarau yang panjang. Lalu Dajjal pun datang. Siapa yang beriman pada dia, siapa yang sokong dia, tempat dia, wilayah dia, kawasan dia akan kem kembali subur kembali aman siapa yang lawan dia duk lagu tu lah jadi apa makanan orang-orang beriman tanya sahabat makanan orang beriman pada waktu tu ialah zikir pada Allah zikir pada Allah lepas tu persediaan untuk tu kita dah buat atau belum sebab kita lepas kuliah pun taumiyam nah lepas kuliah pun masak daging merah Lepas kuliah pun burger, lepas kuliah pun mi goreng. Jadi bila persediaan persediaan tu kita akan buat. Boleh berhenti Ya? Kan saya takut sesat pula balik ni. Kalau nak balik ni nak balik ke mana bang? Kok taman tu tadi juga. Oh. Ah, tunjuklah sat lagi ya. takut saya takut sesat lagi. Ya. Dah sampai tu akan tentak sampai antara cepat dengan lambat lah kalau sesat ni luar tu lah boleh berhenti dulu lah seagia kita sembang ada makan makan tak? Oh, <laughs> oh tanya tu ustaz ada taja je tu air apa air teh kosong pun tak apa lah sambil sambil sembang boleh lah sampai pukul sebelas insyaallah boleh berhenti ya hak lawak tu lawak ajenaka ajenaka berseluruh berseluruh apapun yang penting yang ilmu yang saya bagi tadi bukan dari saya dia semua adalah daripada hak mutlak milik Allah subhanahu wa ta'ala saya hanya sebagai penyampai saya hanya sebagai pemberita saya hanya sebagai pemberitahu nakal daripada kalam-kalam ulama-ulama berteraskan Al-Quran dan juga sunnah tidak lebih dan tidak kurang daripada itu apa jua kelemahan dan kekurangan yang datang daripada saya minta mohon kalau berlaku kesilapan, kelemahan dan kekurangan, kalau perlu ada pembetulan, jangan segan dan silu untuk membuat pembetulan. Wallahu alam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.